Resuming ride. Kita singgah kejap dekat ada nama pantai Pantai Manis. Celup-celup abang jago. Pusing kejap. Pusing apa dia? Rumah orang. Cantik lah. Nampak rumah kat tepi pantai macam ni kan. Pantai Manis, Tanjung Sedeli. Tak jauh lah daripada Tanjung Sedeli tadi. Dekat lah. Pantai, cakap pantai je lah, nak mandi pun tak ada lah. Sendir je lah kan. Pausing ride. Guna lebih lah dekat pukul 7 dah ni. Ada makan-makan kot. Tapi macam banyak tak buka lah. Adalah satu dua kedai buka. Kat makanan ringan-ringan boleh lah kot. Azan maghrib lah.